Saya percaya bahawa kita mesti menggunakan kuasa dan kedudukan kita sebagai pengerusi ASEAN untuk apa cara sekalipun yang sesuai dengan peraturan dan undang-undang negara dan juga antarabangsa. Tetapi saya fikir bahawa tekanan-tekanan mesti dilakukan secara bersungguh-sungguh, bukan hanya oleh negara kita tetapi juga oleh negara-negara lain ke atas Myanmar, kerana mereka mesti bertanggungjawab ke atas rakyat mereka walaupun mereka tidak mengakui itu rakyat mereka. Tapi hakikatnya kumpulan ini datang daripada negara mereka, dan tidak boleh segala masalah yang berlaku di negara mereka diletakkan kepada orang lain. Dan hari ini kita, walaupun Kuala Lumpur sepanjang tidak bersetuju, saya mengatakan bahawa kita dibebankan. Bukan makna kita tidak mahu menyelesaikan masalah ini, tapi kita dibebankan atas masalah yang dilakukan oleh orang lain. Maka saya harap bahawa kerajaan kita mesti melakukan tekanan-tekanan bersama dengan negara-negara lain, kalau pun boleh dengan negara kuasa-kuasa besar China dan sebagainya, untuk supaya Myanmar mesti bertanggungjawab ke atas perkara ini. Kenapa? Kerana kita tahu bahawa mereka datang kerana kesempitan hidup, mereka datang kerana kemiskinan, sebahagian Rohingya datang ke sini kerana isu-isu lain, dan mereka melihat bahawa negara kita adalah satu lubang emas yang boleh untuk mereka mendapat bantuan dan perlindungan. Dan saya rasa bahawa kita tahu bahawa di Myanmar ada tokoh yang hebat mendapat anugerah pemenang hadiah Nobel keamanan, Aung San Suu Kyi. Dia mendapat hadiah keamanan, tapi kenapa beliau menutup mata terhadap isu ini? Sebab itu saya percaya bahawa mereka mesti bertanggungjawab, dan tokoh ini kalau diberi anugerah antarabangsa, beliau mesti bertanggungjawab, mesti menjadi tokoh yang juga perjuang perkara ini. Kenapa? Kerana kita tahu bahawa tidak mungkin hadiah Nobel diberikan kepada tokoh ini kalau dia tidak mempunyai isu. Dan saya nampak bahawa beliau menutup mata atas kepentingan politik dalam negaranya. Ini tidak adil bagi negara kita, dan saya harap supaya tekanan-tekanan dibuat oleh masyarakat antarabangsa supaya isu ini diselesaikan. Pun demikian, saya percaya bahawa kita, negara kita dalam keadaan antara kasihan, simpati dan ingin menyelesaikan masalah, tapi kita juga mesti meletakkan pendirian kita, kerana dalam apa keadaan sekalipun negara mesti menjaga kedaulatan dan kepentingan negara ini dalam kita menyelesaikan isu-isu seumpama ini.